Penyu merupakan satu daripada khazanah laut yang mempunyai nilai intrinsik serta menjadi pengukur kepada tahap kestabilan biodiversiti marin. Rantau Abang Terengganu antara lokasi pendaratan penyu bertelur yang cukup popular sehingga menjadi tarikan pelancong dari dalam dan luar negara. Tetapi tahukah anda, Pantai Peranginan Puan Dickson Negeri Sembilan juga merupakan sebahagian daripada lokasi pendaratan untuk penyu bertelur berdasarkan kepada populasinya yang kian meningkat sejak tahun 2016. Menyedari hakikat ini, Jabatan Perikanan Negeri Sembilan memberi lesen dan kebenaran bersyarat kepada Glory Beach Resort untuk menjalankan peranan konservasi dan pemuliharaan spesies penyu di sepanjang pantai. Mula diwujudkan sejak tahun 2010, Pusat Pemuliharaan dan Penetasan Penyu di tempat penginapan ini memberi peluang kepada orang ramai untuk mengenali penyu dengan lebih dekat, terutama dari spesies agar dan karah. Pendekatan seperti program sukarelawan turut dianjurkan bagi melibatkan komuniti seperti pihak kerajaan, gerakan belia dan pertubuhan sukarela. Ini bertujuan memupuk kesedaran mengenai kepentingan menjaga alam sekitar. Hishamuddin Abdul Manaf, antara ranger penyu yang komited dan tidak pernah loke untuk berkongsi ilmu mengenai penyu, terutama ketika aktiviti kesukarelawanan dijalankan. Lebih mesra dengan panggilan Alung, minat dan kecintaan terhadap penyu mendorongnya untuk mencurah bakti dan tenaga untuk memelihara habitat marin ini. Sebenarnya Alung ni seorang nelayan. Okay? Bermula apabila program yang diadakan oleh Cumek Rantau Abang dan Glory ingin melepaskan anak penyu ke laut. Jadi mereka sewa bot Alung untuk program pelepasan tersebut. Alung bawa mereka dan ikut ke mana arah anak penyu itu pergi. Di situlah bermulanya Alung dengan penyu, dan bila Alung dapat tahu penyu ni adalah satu haiwan yang semakin pupus di Malaysia, terutamanya semakin pupus. Jadi kita perlu menjaga kan apa yang berlaku sebelum ni, kita baik pulih supaya itu tidak berlaku pada masa akan datang. Bagi mencuri tumpuan dan minat pengunjung, 3 ekor penyu spesies agar ditempatkan di dalam kolam dengan keluasan 12 kali 5 kaki persegi. Lebih mencuit hati, reptilia seberat 30 kilogram ini diberi nama selebriti tanah air seperti Remy Ishak, Aaron Aziz dan Maya Karin. Ketiga-tiga penyu akan diberi makan sejumlah 2 kilogram udang, sotong atau ikan setiap hari. Selain daripada kolam penyu, Pusat Pemuliharaan dan Penetasan Penyu ini juga menjalankan aktiviti pengeraman telur di sebuah lokasi khas yang disediakan. Kebiasaannya, penyu akan mendarat dan bertelur di Pantai Puan Dickson, terutama di Pantai Tanjung Gemuk antara bulan April hingga Disember setiap tahun. Seekor penyu boleh bertelur sehingga 500 biji. Bagi mengelak daripada dimakan haiwan liar seperti biawak dan ular, Alung sebagai pemungut telur berdaftar akan mencari sarang dan mengutip telur penyu untuk dibawa ke pusat penetasan. Dilihat mudah, namun hanya individu yang mempunyai kepakaran sahaja dapat mengesan dan menjejaki sarang penyu yang tersembunyi. Tadi saya baru belajar dengan Alung bagaimana caranya untuk kita mengenal pasti kawasan penyu bertelur. Jadi dengan menggunakan pancang besi ini, kita akan mencucuk permukaan tanah. Jika di atasnya keras seperti ini, maka itu bukan kawasan untuk penyu bertelur lah. Tetapi sebaik sahaja anda menjumpai satu kawasan yang tanahnya lebih gembur seperti ini dan pancang besi ini boleh terus masuk ke dalam, kita akan menggunakan pula atas pancang besi ini untuk menandakan X seperti ini. Kerana inilah kawasan, sebesar ini sahaja kawasannya yang kita jangkakan ada telur penyu. Jadi kita akan koreklah kawasan ini dan melihat sama ada betul ataupun tidak kawasan ini merupakan kawasan penyu bertelur. Telur penyu kemudiannya akan dibawa ke pusat penetasan untuk melalui proses pengeraman dalam tempoh 45 hingga 60 hari. Sejak 13 tahun lalu, sebanyak 13,000 anak penyu berjaya ditetaskan sebelum dilepaskan semula ke pantai. Uniknya, penentuan jantina penyu bergantung kepada suhu ketika proses pengeraman telur. Kekurangan induk jantan di perairan boleh memberi kesan kepada kelangsungan populasi penyu, sekaligus mendorong pusat ini untuk menyediakan lokasi yang lebih redup daripada cahaya matahari.
Telur penyu ni kita boleh jadikan dia betina atau jantan. Okey, ia melalui suhu. Jika ia sejuk, ia lebih kepada jantan, dan apabila ia panas, dia lebih kepada betina. Kerana mengikut kajian di laut sana, terdapat lebihnya penyu betina dari penyu jantan, di mana rasionya 10 betina seekor jantan. Jadi kita akan, kalau boleh, kita nak keluarkan produk penyu jantan. Itu sebabnya kita sejukkan telur tersebut, bukanlah kita taruh dalam peti, tak ada. Kita redupkan kawasan pusat penetasan. Sebab bila kita biarkan di bawah cahaya matahari berpanjangan, dia akan jadi panaslah. Jadi bila kita redupkan, dia akan sejuk, dan itu boleh menjadikan dia sebagai penyu jantan. Penyu ni atau telur penyu tidak macam haiwan lain, ayam, iti atau burung, di mana ibunya mengeramkan telur tersebut. Dan di dalam telur penyu terdapat 0.03 ml merkuri raksa. Itulah yang mengawal suhu proses pengeraman merkuri. Tetapi bagi manusia, merkuri itu adalah punca penyakit barah dan penyakit buah pinggang. Jadi kita beritahu orang ramai, janganlah makan telur penyu. Ini kita sudah lama lah. Saya ingat lebih kurang 17 tahun. Kita pun sudah tahu dia ada banyak turtle sini. It's a very good opportunity to promote tourism in Port Dickson lah. Sebab dia tak payah pergi Terengganu jauh sini, KL datang sini satu jam lebih. Kita semua learn lah untuk take care of the turtles from A to Z lah. Tidak melepaskan peluang untuk memupuk kesedaran, sukarelawan mahupun orang ramai digalakkan untuk mengutip sampah sarap di pantai bagi mengurangkan risiko kepupusan penyu. Berdasarkan kajian, penyu sering terdedah kepada kematian akibat termakan plastik yang disangka obor-obor sebagai makanan harian. Oleh itu, kerjasama daripada masyarakat amat signifikan dalam memastikan khazanah laut ini terus hidup dan menjamin kelestarian penyu di lautan.